Pembayaran cukai tanah secara nominal kepada semua jenis sekolah di Melaka akan diberikan kerajaan negeri sekiranya memenuhi syarat iaitu bagi tujuan sekolah. Setakat ini, permohonan dua sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC telah diluluskan dengan hanya perlu membayar RM1 sahaja. Dan kita juga meluluskan tanah ini telah di-convert untuk kegunaan sekolah. Untuk kegunaan sekolah ni sampai bila-bila lah. Untuk mendidik anak-anak kita, dan pada masa yang sama kita memberi berbagai bentuk insentif. Nanti peruntukan nanti Datuk Lim akan umumkan. Itu kita serah kepada MCA. Beliau bercakap demikian selepas menyampaikan sumbangan sempena sambutan Tahun Baharu Cina kepada murid-murid SJKC Lee Jen. Sementara itu, pengerusi MCA Melaka, Datuk Lim Ban Hong berkata, sebelum ini sekolah-sekolah di negeri ini dikenakan bayaran cukai tanah berdasarkan keluasan tanah dan mukim. Jadi sekiranya ada tanah-tanah yang diguna untuk tujuan sekolah dan dia perlu membayar cukai, kerajaan negeri memang bersedia untuk memberi pembayaran cukai nominal kalau tanah itu digunakan sebagai tujuan sekolah. Jadi saya minta mereka bolehlah mengemukakan permohonan dan juga bagi satu salinan kepada saya.